malam ni kita makan dekat the favorite Korean restaurant ni lah. One of, yeah, one of the favorite. Oiso. So today kita nak order ni fried glass noodle. Kemudian Korean spicy rice cake. Dan airnya kita nak order. Air kita order apa tadi? Ina nak milk soda, dia nak barley soda. Kali macam lapar. Sebelum ni kita orang order satu portion je sebab dia punya side dish macam kimchi tu boleh tambah jimat lah. Tapi kali ni macam lapar lebih sikit, so kita order dua. Fried glass noodle banyak guys. Wow, besar tau. Air pula kita ambil bari soda dengan milk soda. Previously dah pernah try sedap. Okay, kita tunggu apa nama tu, buku pula, you know, Korean spicy rice cake sampai favorite. Muka dia no je ya. Okay, ni Korean spicy rice cake. Wow, sedap. Warna dia nampak macam tak pedas, tapi dia pedas tau. Tapi kalau kita makan dekat lagi satu kedai tu, apa nama ni? Yang kita selalu makan tu? Sopong. Kalau sopong dia macam merah-merah sikit colour dia. Macam ni dia oren-oren sikit. Okay. Dia punya kimchi dengan ketam ni dengan bayang boleh refill ya. Ini dua ni Ina dah refill. Ina memang hantu kimchi. Biasanya Ina makan 3 mangkuk kimchi.